Hamiden, mereka bukan orang Malaysia, banyak yang palsu. Anwar Ibrahim puji Faisal Halim. Presiden FAM, Dato' Hamiden Mohd Amin, tampil memberi penjelasan tentang beberapa pemain bola sepak yang disebut-sebut memiliki darah dan berketurunan Malaysia. Hamiden menegaskan bahawa terdapat beberapa akaun media sosial Instagram bola sepak yang menerbitkan hantaran mengatakan bahawa ada pemain bola sepak yang memiliki keturunan Malaysia. Namun, FAM menyangkal beberapa pemain kacukan yang dicanang memiliki darah dan berketurunan Malaysia sebelum ini. Menurut Hamiden, pihaknya sudah melakukan semakan dan mendapati maklumat-maklumat itu palsu. Informasi daripada pegawai saya bagi tahu, beberapa pemain itu semua tak boleh wakili Harimau Malaya. Mereka bukan orang Malaysia, jadi itu banyak yang palsu, ujar Hamiden. Kejayaan Faisal Halim di pentas Asia telah mendapat perhatian Perdana Menteri Malaysia, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Menerusi satu ciapan di akaun X rasmi Dato' Sri Anwar Ibrahim, beliau berasa kagum dan memuji pemain sayap negara, Faisal Halim di atas kejayaan meraih anugerah gol terbaik di kejohanan Piala Asia Qatar yang lalu. Faisal Halim pula menerusi laman X, peribadinya membalas ucapan tersebut dengan menyatakan terima kasih di atas perhatian YAB Perdana Menteri dan sempat memohon pasukan Malaysia terus berjaya di masa akan datang.